Okay guys, jadi untuk lesson kita pada pagi ini, kita akan sambung dengan 5.1a. Pelik kan? Baru nak masuk A kan? Okay, sebenarnya macam ni, saya sengaja menyusun begini tau. Saya ajar 5.1b dulu, and then barulah saya ajar tentang 5.1a. Okay, so apa sebenarnya 5.1a ni? So guys, in 5.1a, you guys akan diperkenalkan dengan satu teori. Okay, there is a theory, and this theory guys, nama teori ini adalah kinetic molecular theory ataupun kinetic molecular theory of gas. Okay, saya cerita sikit dulu tentang teori ni tentang apa sebenarnya kan. Okay, dia macam ni guys. Dalam topik 5.1 ni, guys, you guys belajar tentang gas kan, gas. Okay, kalau gas nak tahu gas ni sebenarnya ada dua. Yang pertama kita ada real gas. Real gas means gas sebenar. Gas sebenar adalah gas yang wujud di dunia ni lah. Kan yang wujud di alam semesta ni. Itulah real gas. Okay, itu gas sebenar. Okay, dan ada satu lagi gas dikenali sebagai ideal gas. Guys, ideal gas ini tak wujud. Remember, ideal gas do not exist. Ideal gases do not exist. Cuma kenapa this ideal gas diwujudkan adalah sebenarnya untuk sebagai satu cara untuk kita nak memudahkan every time kalau melibatkan calculations guys yang melibatkan gases. Actually it is quite easy sekiranya kalau kita anggap gas itu adalah ideal gas. Okay, and since guys since this ideal gas do not exist kan, dia tak wujud. So that's why untuk kita nak buat justifikasi ataupun kita nak justify tentang kewujudan this ideal gas. So that's why guys, ideal gas ini dia perlu memenuhi beberapa assumption, beberapa andaian. Dan andaian ini hanya dibuat untuk ideal gas sahaja. Untuk supaya to justify tadilah to justify supaya ideal gas itu wujud. Jadi guys, yang saya katakan andaian ataupun assumptions ini, so itulah dia yang menjadi asas kepada this theory yang you guys nak belajar hari ini. Yang dikenali sebagai kinetic molecular theory of gas. So that's why guys, in this 5.1a, what I'm going to explain to you adalah macam mana kita nak explain qualitatively all the basic assumptions yang dibuat di dalam this kinetic molecular theory of gas. Okay guys so semua dah bersedia? Dah ready? So kalau you guys dah ready, so kita teruskan dengan soalan tutorial you all. Kenapa saya terus pergi kepada soalan tutorial kan? Okay, sebenarnya macam ni. Kalau you guys tengok question number 1A of your tutorial 5.1, okay, sekarang semua tengok semua sila buka you punya buku tutorial tu dan lihat pada question 1A tutorial 5.1 guys. Okay, cuba you guys baca soalan ni apa. Nampak? State the basic assumptions. Nampak tak? Nyatakan andaian-andaian asas of the kinetic molecular theory of gases for an ideal gas. Nampak tak dia kata? This theory adalah untuk ideal gas. Sebab apa? Sebab teori ini terhasil adalah untuk nak menerangkan kalau suatu gas itu adalah ideal gas, apa ciri-ciri dia? Apa ciri-ciri yang kita assume suatu ideal gas tu, apa ciri-ciri dia yang mesti dimiliki oleh ideal gas. Okay, semua dah ready so kita nak tengok apa yang dimaksudkan dengan kinetic molecular theory of gas. Okay guys, so firstly, what is it kan? Apa sebenarnya teori ni? Okay, so this theory actually adalah suatu hypothetical theory di mana this theory digunakan to explain ataupun untuk kita nak menerangkan bagaimanakah behavior bagaimanakah perilaku of an ideal gas. Contohnya kalau kita katakan kita ada suatu ideal gas. Okey, ideal gas ini macam mana pergerakan molekul dia? Macam mana tekanan yang dikenakan oleh ideal gas? Adakah sama dengan real gas? Ataupun apa lagi? Bagaimana pula dengan volume of ideal gas yang mengisi suatu bekas? Adakah sama dengan volume of real gas? Jadi sebenarnya guys, dalam teori inilah kita akan cuba buat justifikasi tadi berdasarkan kepada beberapa andaian. So basically guys, dalam this kinetic molecular theory of gas ni, there will be 5 assumptions. Ada 5 andaian asas. 5 basic assumptions.
And insyaAllah I'm going to explain setiap satu daripada 5 ni. Okay, so I hope you guys pay attention betul-betul. And let's say guys, kalau ada parts yang you guys rasa tak clear ataupun yang tak faham, okay, so please raise your hands, okay, boleh tanya. Tak ada masalah. Okay, so let's start with the first assumption. Jadi apakah dia andaian yang pertama dulu berkaitan dengan behavior of this ideal gas, right? Guys, let's look at the first assumption. Okay, so the first assumption apa tahu? Guys baca kat screen sekarang, nampak? Apa the first assumption? A gas, tak kisahlah whatever gas it is, sekiranya kalau dia adalah ideal gas, so kita gambarkan macam ni guys. Digambarkan macam ni. Untuk yang the first assumption dikatakan, a gas akan consist of a very large number of extremely small particles. Ingat guys when we say particles, especially gaseous particles, so dia boleh jadi sama ada molecules ataupun atoms. Kan? Sebab apa? Sebab gases ni kan ada gas yang berbentuk molekul. Contohnya macam O2, F2, apa lagi? N2, nitrogen ataupun halogen macam fluorine, klorin. Itu kita sebagai dalam bentuk molecules. Dan ada juga gases yang wujud dalam bentuk atomic, monoatomic. Contohnya macam noble gases. Nah, itulah monoatomic gases, kan? Monoatomic gas. Okay, jadi right now guys, bila kita sebut particles, so it could be either molecules, gaseous molecules ataupun gaseous atoms. Jadi berdasarkan daripada the first assumption ni, dikatakan apa tahu? Gas particle ni dia adalah sangat kecil dia punya size. Okay, it's very small, sangat kecil. And we could not even detect with our own naked eyes. Memang tak nampak. Ada ke orang pernah nampak molekul-molekul gas? Sekarang you nampak ke? Ni cuba guys tengok dekat sekitaran you sekarang. Okay, open your eyes, open your wide eyes. Nampak ke molekul-molekul gas sekarang sedang berterbangan? Mana you nampak? Oksigen gas yang you sedut hari-hari tu. You nampak ke molekul-molekul oksigen gas berterbangan masuk melalui you punya rongga hidung? Nampak ke? Mana nampak? Tak nampak sebab adalah sangat kecil. Okay. Begitu juga dengan ideal gas. Ideal gas pun sama. Ideal gas juga dia begitulah sifat dia. Maksudnya dia terdiri daripada particles of gases yang sangat kecil. Okay, and then guys, these small particles, macam mana dia bergerak? Macam mana dia bergerak? Ataupun kita nak tengok macam mana dia punya motion. Motion of gas particles. Okay, so di sini saya nak tekankan ke sini. Ingat, the motion of gas particles ni yang pertama dia adalah constant. Guys, constant, malar. Okay, mungkin ada yang tanya apa maksud constant? Okay, constant means dia akan always travel ataupun dia akan always bergerak dengan kelajuan yang sama all the time. Faham tak? All the time, sepanjang masa. Selagi mana gas particle itu tidak absorb additional energy, so dia punya kinetic energy akan kekal macam tu sepanjang masa. Contohnya katalah kalau dia bergerak, let's say ni contoh kan, kata dia bergerak 10 km sejam. Okay, 10 km sejam. Lepas tu, bila dia berlanggar dengan sesuatu, contoh dia berlanggar dengan dinding, dia akan bounce back kan, dia akan pantul balik. Pun bila dipantul balik juga, dia akan pantul balik dengan kelajuan yang sama. Maksudnya, itu dimasukkan constant. Maksudnya dia akan always mengekalkan dia punya kinetic energy. Selagi mana these gas particles tidak berlakunya perubahan. Maksudnya kita tidak panaskan ataupun kita tidak sejukkan gas tersebut. Itu masuk constant. Okay. Yang kedua, pergerakan ataupun the motion of gas particles ini guys, dia adalah bersifat random. Saya rasa kita dah pernah bincang benda ni kan semasa kita bincangkan eksperimen 4 yang lepas. Ingat tak masa kita buat eksperimen 4 kan, pre-lab of eksperimen 4 tu, di mana saya ceritakan sedikit kan tentang macam mana pergerakan gas molekul ataupun gas atoms ni kan, gaseous atoms. Dia bergerak secara random. Okay, random here means apa tahu? Okay, sekarang saya nak you guys cuba tengok dekat screen. Saya nak tunjukkan you pada satu video. Okay, kalau you guys nampak dekat screen sekarang, nampak tak ada blue spheres banyak-banyak tu sfera-sfera warna biru tu. Guys, itu semua katakanlah itu adalah particles of gases. And kesemua this blue coloured particles ini trap di dalam satu container. Terperangkap di dalam satu container, satu bekas. Okey, cuba guys tengok pergerakan dia macam mana. Nampak tak apa yang berlaku guys? See, setiap gas particle dia bergerak secara random. Betul tak? Maksudnya ada yang bergerak ke atas, ada yang bergerak ke bawah, ada yang bergerak ke depan, ke belakang, ke tepi, ke kiri, ke kanan. Maksudnya
ke sana ke sini kan. Kan? So maksudnya dia punya pergerakan itu adalah rawak. Rawak maksudnya dia tidak ada satu formation yang tertentu. Dia bukan macam kalau you guys tengok kawat kaki kan. Siapa yang masuk kawat kaki tu, dia tahulah. Dia ada contohnya bila beramai-ramai ke kiri pusing, semua bergerak ke kiri. Ke kanan pusing, semua bergerak ke kanan. Ke belakang pusing, semua pusing ke belakang. Kan itu adalah ada formation dia. Tetapi dalam ideal gas, dia punya motion of gas particles bukan macam tu. Dia adalah random. Okay, dia adalah random, maksudnya dia bergerak suka hati dia. Setiap gas particles dia punya kehendak dia sendiri. Dia nak bergerak ke arah mana yang dia nak bergerak. Guys, so itu maksud random. Okay, and then dia punya motion juga adalah straight line. Okay, straight line saya semua faham lah. Maksudnya setiap gas particle dia akan bergerak dengan dalam bentuk dia punya trajectory dia lah. Ataupun dia punya pergerakan itu dalam bentuk garis lurus. Tak kisah sebelum berlanggar pun dia bergerak secara garis lurus. Selepas dia berlanggar dengan dinding bekas pun dia akan pantul balik dengan pergerakan dalam bentuk garisan lurus. Ataupun kalau dia berlanggar sesama sendiri pun, bila dia bounce back, juga dia akan secara garis dalam bentuk straight line. Nampak tak? Itu maksud dia. Jadi dekat sini kesimpulannya guys, untuk the first assumption ini, so the first assumption of this kinetic molecular theory of gas, dia menceritakan kepada kita suatu andaian yang kita gambarkan macam mana pergerakan molekul-molekul gas ini ataupun gaseous atoms ini. Dia bergerak, ingat secara apa? Secara dia bergerak, the motions adalah secara constant, malar, and then random, rawak, dan juga straight line. So ingat guys, inilah ada 3 pergerakan yang berlaku pada ideal gas. Okay, and since molekul-molekul gas ataupun atom-atom gas ni kan dia bergerak secara constant, random dan juga straight line. So apa berlaku guys? Guys tengok dalam video tadi kan, apa berlaku? These gas particles akan frequently collided. Akan frequently collide berlanggar collide dengan each other. Bukan setakat dia berlanggar sesama sendiri, apa lagi guys? Dia juga berlanggar dengan dinding bekas. And hasil daripada pelanggaran dengan dinding bekas itulah yang akan exert ataupun yang akan mengenakan tekanan gas ataupun gas pressure. Okay guys So inilah dia yang disebut sebagai the first assumption. Andaian yang pertama untuk this kinetic molecular theory. Ingat first assumption, ingat motion of gas particles. Pergerakan motion pergerakan. Right. Kita pergi pada the second assumption guys. Ini semua okey The first nak tanya tak? The first assumption. Ada siapa-siapa nak tanya apa-apa soalan? Tak ada. Okay. Saya rasa ni pun tak susah sangat you nak faham kan Right, kita pergi pula pada assumption yang kedua. Okay, assumption yang kedua guys, dia tadi dalam first assumption kita dah terangkan macam mana pergerakan gas particle kan. Dia adalah constant, dia adalah random dan juga straight line. So hasil daripada pergerakan tersebut maka berlakulah pelanggaran. Berlakulah collision kan. Collision ada 2 lah, satu collision sesama sendiri ataupun collision dengan dinding bekas collision atau sesama molekul ataupun collision dengan dinding bekas. Okay. So dalam ideal gas ini guys, dia tak seperti real gas. Dalam ideal gas, kita assume pelanggaran yang berlaku itu, tak kisahlah pelanggaran sesama molekul ke, ataupun pelanggaran molekul-molekul gas dengan dinding bekas ke, pelanggaran tersebut adalah perfectly elastic. Pelanggaran yang elastic. Kan juga saya rasa pernah belajar kan dalam fizik masa SPM Ada 2 jenis pelanggaran, remember? Kita ada elastic collision, kita ada inelastic collision. Apa yang membezakan antara elastic dengan inelastic? Sekejap lagi saya akan tunjukkan perbandingan apa beza elastic dengan inelastic. Jadi sekarang ni kalau kita kaitkan balik sekali lagi dengan this second assumption guys, yang dikatakan collisions among molecules adalah perfectly elastic, maksudnya apa tahu? Maksudnya energy can be transferred, boleh dipindahkan daripada satu molekul kepada another molecule during the collision. Tetapi the total energy of all molecules in the system remain the same. Okay, ataupun kita nak mudah macam ni guys, kita senang je macam ni. Apa dimaksudkan dengan elastic collision untuk this ideal gases punya particles ni? Okay, yang pertama you guys ingat, elastic collision here means no energy loss. Tidak ada tenaga yang hilang. Sebab tu guys, kalau you guys nak tahu gas particles ni setiap hari guys,
setiap hari 24/7, 24/7, 365 days per year kan, setiap hari. Apa yang gas partikel ni buat? Belanggar, belanggar, belanggar. Okay, daripada terbit matahari sampai terbenam matahari, lepas tu besok terbit balik matahari sekali lagi. Okay, itulah dia gas. Apa yang gas partikel buat? Langgar, langgar, langgar. Dia tak langgar sesama sendiri, dia langgar dengan dinding bekas. Maksudnya benda itu goes on forever, berulang-ulang-ulang. Dia belanggar, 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 belanggar. Sebab apa guys? Sebab tidak ada energy loss. Kalau ada energy loss, apa berlaku? Katakanlah dua molekul belanggar, bam, tenaga hilang. Jatuhlah dia. Betul tak? Sebab tak ada tenaga. Tapi dalam kes ideal gas ni guys, kita gambarkan bila pelanggaran adalah elastik. Sebab itulah dia punya pelanggaran tu sentiasa berlaku. Dia kan keeps on going and going and going. Tak macam seolah-olah macam tak ada full stop. Tidak ada tanda-tanda untuk dia berhenti. Dia akan berlanggar sepanjang masa. Okey, itu maksud dia. Sebab tu dikatakan dekat sini, dalam kes ideal gas, pelanggaran adalah elastik. So apa maksud elastik ini tadi? Elastic means no energy loss. Tidak ada tenaga yang hilang. Dan the total kinetic energy of the whole particles ataupun of the whole molecules ataupun atoms of gases tu di dalam bekas tu adalah constant, tak berubah. Tak berubah. Sebab apa? Sebab setiap molekul sebenarnya do not influence each other. Itu dikatakan elastic collision. Okay, dia macam inilah saya tunjukkan pada you all. Sebab tadi saya dah cakap kan, kita nak buat perbandingan. Apa beza antara elastic collision dengan inelastic collision. Guys, tadi you guys tengok dekat skrin sekarang. Okay, dia macam ni. Katakanlah kita start dengan elastic collision dulu. Okay, kalau pelanggaran adalah elastic, inelastic dulu guys. Saya mulakan dengan inelastic collision dulu. Pelanggaran yang tidak elastic. Okay, untuk inelastic collision, so apa berlaku adalah, let's say kita ada suatu gas particles. Okay, suatu gas particle, and let's say guys, this gas particle langgar dinding bekas. So katakanlah ini adalah dinding bekas guys. Here. Okay, sekejap saya tunjukkan. Ini adalah wall of the container. Okay, dinding bekas. So sekiranya gas particle, dia pelanggaran itu adalah tidak elastic. It is not elastic. So apa berlaku guys? Bila this gas particle langgar dinding bekas, jadi apa tahu? Dia akan macam tu. Kan? Dia akan splat dekat dinding, melekat dekat dinding bekas tu. Sebab apa? Contoh macam you guys baling apa tahu? Macam you guys baling tomato kan? You guys ambil tomato, you guys baling dekat dinding. Apa jadi? Kalau tomato tu lembik, dia akan splat dekat situlah kan, dia tak akan pantul balik dekat you kan. Sebab apa? Energy loss kan, energy loss dia akan melekat dekat dinding macam itulah kan. Dapat tak? Itu kita inelastic. Maksudnya bila selepas dia berlanggar, tenaga dia hilang kan. Okay, and then katakanlah another gas particle yang lain pula berlanggar dengan dasar bekas tu, contohnya macam ni pun sama, nampak dia akan splat dia akan melekat dekat dasar bekas tu. Sebab apa? Tenaga hilang. Ini dikatakan inelastic collision. Kan? Tetapi di dalam ideal gas, kita gambarkan pelanggaran yang berlaku adalah elastic. So elastic means macam ni. Kata ada gas particle, okay, dia langgar dinding bekas, apa berlaku? Dia masih lagi kekal, lepas tu dia akan pantul balik. So let's say kalau dia pantul balik, dia akan langgar pula pada lantai bekas tersebut kan, dasar bekas tu, and apa akan berlaku? Juga dia akan deflect balik. Dan guys, setiap pergerakan ini, kalau guys nak tahu, tenaga dia sama, tak berubah. Sebelum berlanggar, selepas berlanggar, tenaga dia sama. Sebab apa? Sebab no energy loss. Itu dikatakan elastic collision. Sebab tu guys, kita gambarkan ideal gas ni, tu saya kata awal-awal tadi kan, apa? Dia akan sentiasa berlanggar. Nampak tak guys? Jadi tu saya pernah cakap sebelum ni kan, bersyukurlah. Bersyukurlah kita dilahirkan sebagai manusia. Kalau you guys dilahirkan sebagai gas particles, you tak rasa bosan ke? Tak ada benda lain. Langgar. Dah lah terperangkap dalam tu kan. Okay. Jadi itulah dia guys yang dikatakan elastic collision. Okay, contoh yang lain. Ini saya nak cerita bukan contoh gas particle lah. Okay, katakanlah guys, you guys pegang sebiji bola tau. Katakanlah bola apa katakanlah let's say kita ada basketball punya bola tu kan. Sebab selalu kalau basketball orang akan bounce the ball kan. Okay, katakanlah you guys lepaskan bola itu daripada satu ketinggian yang tertentu. Apa berlaku? Bola ni, sekejap saya lukis kat skrin. Okay. So apa berlaku? Katalah this is the ball kan, ini bola tersebut. So bila you guys lepaskan, dia kena lantai.
So apa berlaku? Bola ini akan bounce kan? And then dia akan bounce, dia akan kena lantai sekali lagi. Tetapi lama kelamaan, apa berlaku guys? Setiap kali dia jatuh kena lantai, tenaga akan hilang sedikit. Jatuh lagi kena lantai, tenaga akan hilang sedikit. Dan lama kelamaan, apa berlaku? Bola ini akan comes to a stop. Dia akan berhenti. Sebab apa? Dah energy dah totally lost. Dah tak ada lagi tenaga dekat bola tu. That's why dia akan stop. Itu kalau itu dikatakan inelastic. So kalau elastic guys, macam mana tahu? Bola tadi, you lepaskan, dia akan bounce tu forever. Forever. Selama-lamanya. Tak berhenti guys dia bounce. Kan? Dia akan melantun tu sepanjang masa all the time. Okay? You guys tidur, esok guys bangun, dia masih melantun lagi. Itu dikatakan elastic collision sebab tidak ada tenaga yang hilang. Nampak tak? Itu dikatakan perbezaan antara elastic dengan inelastic. Dan dalam ideal gas, macam itulah dia punya bentuk pelanggaran. Tapi sebenarnya dalam real gas, dia tak macam tu tau. Okay. Ini kita assume untuk ideal gas. Ingat, ideal gas, dia punya collisions are elastic collisions. Okay guys Right, so that is the second assumption. Okay, now let's move on to the third assumption. Okay, yang kedua. Okay, untuk yang kedua guys, yang kedua pula, yang ketiga, yang kedua dalam yang tadi kan, yang ketiga. Okay, untuk the third assumption ini, okay, sekarang saya nak kita gambarkan kita ada satu bekas, we have a container, ataupun kita ada suatu silinder ataupun suatu container, and this container kita isi dengan gas. Kita isi dengan gas. Okay, so kalau guys tengok dekat screen you all right now, so the red dots in the container itu mewakili gas molecules ataupun mewakili gas particles. Right. So sekarang ni saya nak kaitkan dengan apakah the third assumption ini. Okay, jadi the third assumption ni guys, dia bagi tahu apa tahu? The volume of gas molecules are negligible. The volume of gas molecules are negligible. Saya nak stop dekat situ dulu. Ni, saya nak stop dekat sini dulu. The volume of gas molecules are negligible. Okay, yang pertama. Apa maksud volume of gas molecules? Okay, ni juga jangan keliru tau. Volume of gas molecules ni merujuk kepada apa? Merujuk kepada isi padu gas partikel tu sendiri. Guys, molekul, kita dah pernah bincang sebelum ni kan, molekul ni dia adalah three-dimensional. Dia adalah matter. Kan all matter mempunyai apa? Mempunyai jisim, mempunyai isi padu, betul tak? Okay, all matter akan ada mass, akan ada volume. Termasuklah gas particles. Gas particle juga ada volume. Ada isi padu. Sebab dia ada size yang berbeza, dia ada isi padu yang berbeza kan, bergantung kepada size molekul tersebut ataupun size atom tersebut. So maksudnya, setiap gas particles ada dia punya own volume. Cuma, volume of gas particles ini guys, terlalu kecil. Kan, terlalu, ingat lagi tak the first assumption tadi? Kita ceritakan kan, gas particle ini adalah sangat-sangat halus, sangat-sangat kecil. So bila sangat-sangat kecil, so that's why guys, the volume of gas molecules are negligible. Kita boleh abaikan. Sebab apa? Dia punya isi padu dia is too small. Sangat-sangat kecil. That's why kita boleh abaikan. Kenapa? Sebab kalau kita letak gas particle tadi dalam container, contoh macam dekat skrin sekarang ni kan, kita letak dalam container ni, walaupun kita tahu gas particles ada volume, tetapi kalau kita bandingkan volume of gas particles, kalau you guys bandingkan dengan volume bekas tu, berbeza kan dia punya perbezaan. Sangat ketara perbezaan dia, betul tak? Okay, katakanlah guys kita katakanlah let's say container ni, let's say isi padu dia 1 liter. Guys, isi padu 1 liter. And then katakanlah kalau kita kumpulkan, ni guys, ni kita contohkan kalau kita tengok dekat skrin ada berapa? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kata ada 9 particles gas dalam ni kan. So kalau kita kira isi padu dia, berapa guys? Cuba guys compare dengan isi padu bekas. Mana lagi besar? Of course, isi padu bekas jauh lebih besar daripada isi padu gas particle. Sebab tu dalam kes ini, apa kita buat dalam third assumption ini, kita abaikan. Maksudnya the volume of gas molecules are negligible compared to the volume of its container. Sebab tu guys, apa yang berlaku adalah untuk ideal gas ni, walaupun kita tahu dalam bekas itu ada gas particles,
Tapi apa yang kita buat, kita assume apa? Kita assume begini guys. Ada tapi tak ada. Kan? Ada dalam tu tapi macam tak ada. Sebab apa? Sebab terlalu kecil. Terlalu kecil. Okay? So apa kita buat andaian dekat sini? Kita assume volume of gas molecules are zero. Ataupun menghampiri kosong. Sebab sangat-sangat kecil guys. Ataupun kita katakan the volume of gas molecules adalah negligible. Negligible atau daripada kata neglect. Kan neglect maksud abaikan kan. Maksud boleh diabaikan. Boleh diabaikan. Tak perlu ambil kira pun. Sebab contohnya katakanlah kalau bekas itu 1 liter. Okay, kalau kita minus dengan isi padu gas molekul, tetap kita akan dapat suatu nilai yang masih lagi 1 liter, betul tak? Sebab apa? Sebab volume of gas particle is too small. Sangat-sangat kecil. And due to this guys, sebab itulah guys, kalau kita tengok kan, guys, selalunya apabila kita ada suatu gas, perasan tak? Bila ada suatu gas, katakanlah you ada satu gas, you isi dalam bekas bersaiz 2 liter. Berapa dia punya volume? Siapa boleh jawab? Kata you guys ada satu bekas bersaiz 2 liters. And then kita isi suatu gas masuk dalam bekas tersebut. Soalan saya, berapakah isi padu gas yang diisi? Berapakah isi padu gas yang mengisi bekas tersebut? Kalau bekas tu 2 liter. Siapa boleh jawab? Berapa liter? Guys, bekas 2 liter. Kalau you isi gas masuk dalam tu, berapa literkah volume gas tersebut? 2 liter. 2 liter lah. Betul, 2 liter. Kan, sebab apa? Guys, kita boleh ke isi gas separuh penuh? Kan, kata you nak isi gas tu separuh penuh, boleh? Bekas tu 2 liter, tapi kita nak isi 1 liter je. Boleh ke? Tak boleh kan? Sebab daripada sekolah lagi, you guys telah diajar gas sifat dia mengisi ruang. Ingat lagi tak? Mengisi ruang. Even masa saya sekolah dulu pun itulah yang saya diajar. Sifat gas mengisi ruang. Kalau kita masuk gas, katalah gas itu asalnya 3 liter, kita masuk dalam bekas 2 liter, dia akan jadi 2 liter. Kita masukkan bekas ke dalam bekas 10 liter, dia akan jadi 10 liter. Sebab apa? Sebab sifat gas dia mengisi ruang. Dia tak macam liquid ataupun solid. Liquid dan solid dia dibatasi oleh phase boundary. Contoh air kan liquid. Kita boleh, contoh kalau bekas tu saiz dia 1 liter, kita boleh je isi air tu 500 ml. Kan boleh isi separuh penuh. Tapi gas tak boleh guys. Gas tak boleh. Liquid dengan solid mungkin boleh. Boleh lah. Tapi kalau gas tak boleh. Dia mesti akan conform to the shape of the container. Dia akan mengikut bekas. Size dan juga bentuk bekas tersebut. Okay. Jadi sekarang ni, kenapa sebenarnya jadi macam tu? Sebenarnya apa yang kita buat tu guys, kita apply this teori sebenarnya. Sebab apa? Kalau kita abaikan kan volume of gas particles, meaning that itu yang kita boleh kata sekarang ni, katakanlah kalau kita isi gas dalam bekas ni kan. So maksudnya volume yang diisi oleh gas tersebut akan sama dengan apa? That's why kita kata akan sama dengan volume of container. Guys, itulah dia. Sebab apa? Sebab kita membuat andaian di sini, kita buat assumption dekat sini, gas molecules having mass. Ada jisim, ada mass. Tetapi tidak ada volume. You guys boleh bayangkan tak tu? Dia ada mass tapi tak ada volume. Kan? Boleh bayangkan tak? Okay. Itulah dia. Itulah dia dikatakan the third assumption ni guys. Daripada third assumption inilah yang datangnya statement volume of gas sama dengan volume of container. Jadi sebenarnya, tapi kalau nak ikutkan yang sebenar-benarnya guys, volume of gas actually tak sama tau dengan volume of container. Kalau real gas lah. Kalau real gas, kita kena ambil kira sebenarnya volume of gas particles. Walaupun kecil macam mana pun, tetap kita kena ambil kira sebenarnya. Tapi kalau sebab kita assume untuk ideal gas kan, so untuk ideal gas ada masalah, kita abaikan. Itu sebab tu saya kata awal-awal tadi. Sebenarnya ideal gas ni sebenarnya diwujudkan supaya untuk make our life easier kan. Kalau tak jenuh, you nak setiap kali nak buat calculation kena ambil consider benda-benda lain kan. Tapi kalau untuk ideal gas ni banyak yang telah dipermudahkan di dalam dia punya assumption. Guys, nampak tak? Itu diperkenalkan kepada kita the concept of this ideal gas. Sedangkan tak wujud pun ideal gas ni. Okay? Right. So this is the third assumption guys. So let's move on to the fourth. Yang keempat. Okay.
The fourth assumption, dia bagi tahu apa tahu? Dia bagi tahu attractive and repulsive forces between ideal gas molecules are negligible. Okay, ini maksudnya macam ni. Kan? Katakanlah dalam satu container tu ada particles of ideal gases kan. Okay, sekarang macam ni. Assumption yang keempat ni dia bagi tahu antara setiap gas particle tu dia tidak wujud sebarang attraction forces dan juga tidak wujud sebarang repulsion forces. Dia tidak menarik, dia tidak menolak sesama sendiri. Guys, so itulah dia yang dikatakan the fourth assumption. Contohnya macam ni lah, nampak? Sepatutnya yang guys belajar dalam chapter 4, kan, ingat kita chapter 4, 4.4, intermolecular forces. Apabila dua particles berdekatan, so dia akan wujud attraction kan, sama ada London forces ke, dipole forces ke, ataupun hydrogen bonding kan, dia akan ada attraction. Okay, tapi dalam ideal gas, walaupun dua molekul ataupun dua gas particle ni berdekatan, tidak wujud attraction. Dia tidak menarik, ni mesti guys, dia tak menarik dan tidak menolak. Nampak? Dia tak menarik, dia tak menolak. So itu apa yang kita andaikan berlaku pada ideal gases particles. Ideal gas particles. Okay, so ini yang keempat. Okay, ini yang keempat. And then the last assumption yang kelima guys adalah the average kinetic energy of molecules adalah berkadar langsung to the absolute temperature. Contohnya macam inilah. Yang saya rasa yang kelima ni guys boleh faham kan? Ini macam ni contohnya. Katalah kita ada container. Okay, kita tengok A dan B. So kata saya labelkan ini A, so ini B. So apakah container A? Container A adalah sebelum kita buat pemanasan. Nampak? Sebelum kita buat pemanasan, you guys nampak tak macam mana pergerakan particles of gas? Semua mempunyai tenaga yang sama dan tenaga dia tak tinggi. Dia punya kinetic energy tak tinggi kan? Maksudnya pada lower temperature, apa berlaku adalah setiap particles, kalau kita kira average kinetic energy of all particles, semua adalah rendah. Dia punya average kinetic energy. Tetapi apabila kita panaskan, let's say bekas ni, container ni, you guys pergi panaskan. Panaskan. Api, penduk api ni, you guys panaskan. So bila panaskan, apa berlaku? Gas particle akan absorb heat. So bila absorb heat, dia akan convert that heat. Ingat lagi kan kita dalam first assumption tadi, gas particle dia akan sentiasa bergerak dalam constant, random dan constant. Selagi mana kita tidak mengubah dia punya tenaga. Sekarang apa kita buat? Kita panaskan container ni. So bila kita panaskan container ni, apa berlaku? Gas particle dia akan absorb energy. So bila dia absorb energy guys, so dia akan tukar this absorb heat tadi kepada kinetic energy. So nampak tak apa berlaku? Dia punya pergerakan dia akan lebih, kita katakan more energetic. Pergerakan dia ataupun dia punya motion akan lebih bertenaga tinggi. Sebab tu kalau guys tengok dekat container yang saya label B ni kan, nampak tak arrow dia makin panjang? Nampak tak? Ni asalnya ini tenaga kinetik dia. Tapi bila dipanaskan nampak? Ni guys. Ni pun sama kan? Dia punya tenaga makin bertambah. So ini pun dia punya kinetic energy makin bertambah. So kalau kita kira average of the all particles, kita akan dapati apa berlaku? At higher temperature, okay, kesemua molecules di dalam container tersebut akan mempunyai higher average kinetic energy. So that's why pada higher temperature dia akan mempengaruhi apa guys? Ingat lagi tak Charles Law? Mempengaruhi apa? Dia akan mempengaruhi apa guys? Volume kan? Maksudnya dia akan menyebabkan pressure akan build up, so dia akan tolak, dia akan hentam dinding bekas tu akan jadi makin besar kan? Dia punya volume dia. Okay, sebab volume adalah berkadar langsung dengan temperature. Okay, cuma saya ingatkan dekat sini sekali lagi guys. Ingat, apabila kita sebut tentang absolute temperature, ingat lagi tak absolute temperature apa? 0 Kelvin kan? Okay, ingat guys, temperature mestilah dalam unit Kelvin. Remember absolute temperature, the unit mestilah dalam Kelvin. Ini 0 Kelvin ni bukan okay ni. Ini 0 Kelvin. 0 Kelvin. Okay guys, jadi itulah dia. All of the 5 basic assumptions di dalam kinetic molecular theory of gas. Dan guys, sekiranya suatu gas, kita ada suatu gas dan this gas memenuhi kesemua 5 andaian ini, kan? Dia correspond to all of these 5 assumptions. Okay, all of these 5 assumptions. So guys, gas tersebut
secara rasminya dia adalah ideal gas. Nampak tak? Jadi untuk melayakkan suatu gas itu menjadi ideal gas, dia kena ada memenuhi kelima-lima assumption ini. Okay, so kalau dia fulfill these 5 assumptions, so this gas adalah ideal gas. So itulah dia ideal gas, guys. Jadi kalau orang tanya apa itu ideal gas, so inilah dia ciri-ciri ideal gas. Okay, so clear everyone Jadi secara kesimpulannya dekat sini kita tahu kinetic molecular theory of gas ni sebenarnya satu teori yang kita gunakan untuk nak menerangkanlah kepada umum apakah sebenarnya macam manakah sebenarnya the behavior macam mana sebenarnya tingkah laku ataupun perilaku of ideal gas compared to real gas. Okay guys, right. Okay, dan daripada 5 ni kan 5 assumption tadi kan guys. Daripada 5 tu ada 2 yang paling penting. Apa 2 yang paling penting? 2 yang paling penting adalah assumption yang ketiga, assumption yang keempat. Kenapa? Sebab nanti guys at the end of this 5.1, saya akan ajar pada you all apa perbezaan di antara ideal gas dengan real gas. Nantilah pada penghujung chapter 5.1. Mungkin not in this lesson lah, mungkin dalam lesson yang lain. Okay, so di mana these 2 assumptions ni, assumption number 3 dan assumption number 4 ni guys, ini adalah the 2 most important assumptions di mana kita akan gunakan these 2 assumptions untuk kita nak menerangkan sebenarnya apa beza di antara real gas dengan ideal gas. Okay guys so ini kita akan discuss dalam the next lesson nanti insya-Allah. Okay, so we are done. Kita dah habis untuk kinetic molecular theory of gas. So now guys, let's move on to the second part of today's lesson. Okay, so kita akan teruskan dengan ideal gas itu sendiri. Apakah itu ideal gas? Kan? Okay, jadi sekarang ni kalau based on kinetic molecular theory tadi kan, kita tahu ideal gas adalah suatu gas yang memenuhi andaian 5-5 itulah, all of the 5 assumptions tadi kan. Okay, ataupun secara literally secara definition ideal gas ni apa tahu? Ideal gas adalah suatu hypothetical gas. Nampak tak guys? Istilah dia hypothetical gas. Maksudnya tak wujud lah. Gas tak wujud. This gas is all in our head. Semua dalam kepala kita je. Dia tak wujud pun gas ni. Jangan guys pergi cari, memang tak ada ideal gas. Okay, saya bagi contoh macam ni lah guys. Contoh yang kita cuba relate dengan the real world kan. Okay, katakanlah you guys nak mencari pasangan, bukan sekarang lah nanti kan, bila you guys dah kerja kan, dah stabil nanti kan, you want to get married. Okay, selalu kalau kita nak berkahwin ni contohnya kan, of course tak kisah lelaki ke perempuan ke yang lelaki of course akan cari pasangan isteri yang dia nak isteri yang ideal kan, ataupun yang isteri yang perempuan akan cuba untuk cari suami yang ideal. Okay, tapi sebenarnya in reality guys, susah sebenarnya nak jumpa pasangan yang ideal, betul tak? Yang perfect memang tak akan jumpa. Tak ada guys. Okay, tak ada. Susah nak jumpa macam tu. Tetapi kita boleh menghampiri sifat ideal. Betul tak? Walaupun kita bukanlah seorang pasangan yang ideal, tetapi kita boleh berusaha ke arah menghampiri ciri-ciri orang yang ideal. Nampak tak? Itu dia ketika perbezaan antara ideal gas dengan real gas. So ideal gas ni dia memang kita katakan perfect. Dia memang perfect punya gas tau. Memang yang terbaik lah, yang perfect. Tapi sedangkan tak wujud macam tu. Yang ada hanyalah real gas. Tapi guys, you guys kena ingat, walaupun tak wujud ideal gas ini, tetapi real gas sebenarnya pada condition yang tertentu, pada condition yang tertentu, pada suhu tertentu, pada tekanan yang tertentu, ada some of real gas boleh menghampiri sifat ideal gas. Nampak? Saya sebut boleh menghampiri. Saya tak kata 100% jadi ideal gas, no. Tetapi dia boleh menghampiri sifat ideal gas. Okay guys Tapi yang penting dekat sini, always remember, always keep in mind, ideal gas do not exist. Tak wujud. Tak wujud guys, tak wujud. Jadi jangan pula pergi cari. Tak ada. Okay, jadi balik semula kepada definition. So apakah itu ideal gas? Jadi ideal gas adalah suatu hypothetical gas whose pressure, volume, temperature relationship can be accounted by, inilah dia. Hari ni apa saya nak ajar pada you all. Ideal gas equation. Kejap lagi kejap lagi saya akan ceritakan tentang apa itu ideal gas equation. Right.
Okay. Dan kalau guys nak tahu ideal gas ni juga also known as perfect gas. Gas sempurna. Sebab tu tak ada kan. Mana susah nak cari yang perfect kan. Tapi boleh menghampiri perfect kan. Okay. Jadi sekali saya ingatkan pada you all. Remember, ideal gases do not actually exist. However, terdapat juga guys most simple gas. Contohnya macam apa? Macam nitrogen gas, oxygen gas, hydrogen gas dan juga noble gases. These gases ada yang boleh menunjukkan ciri-ciri nearly ideal behavior. Bukan 100% tetapi nearly ideal behavior at ordinary temperature dan juga ordinary pressure. So ini juga guys, saya akan cuba explain benda ni pada penghujung 5.1 nanti. Apabila kita membicarakan tentang apakah perbezaan between real gas dengan ideal gas dan kita akan tengok juga macam mana suatu real gas boleh menghampiri sifat ideal gas. All of this saya akan simpan, saya akan bincangkan nanti semasa kita sampai kepada penghujung chapter 5.1. Jadi guys, macam biasa, stay tune. Stay tune, stay alert, stay safe. Okay, alright. Kita teruskan seterusnya guys. Okay, tutorial 5.1, question 1A. See, apa soalan dia? Ini application. Kita tengok balik apa yang saya dah explain pada you all tadi yang panjang lebar tadi kan tentang kinetic molecular theory of gas. So di sinilah kita nak apply guys. Using kinetic molecular theory of gas, explain Boyle's law qualitatively. Okay, explain Boyle's law qualitatively. Right. So ingat lagi tak? Siapa boleh beritahu saya? Apakah yang dinyatakan oleh dalam Boyle's law? Anyone? Cuba tanpa membaca nota, boleh tak? Siapa nak cuba? Cuba explain dekat saya. Apakah itu Boyle's law? Apa dinyatakan oleh Boyle's law? Siapa nak cuba? Tak apa, salah pun tak apa. Kita belajarlah daripada kesalahan ni. Anyone wants to try? Boyle's law states apa? Saya nak try lah, sir. Boleh. Fakrul, silakan. Boyle's law dia relation between pressure dengan volume with the constant temperature. Yalah, betul. Dia betul dia menghubungkan volume dengan pressure, tapi apa hubungan antara volume dengan pressure tu? Sebab kita ada dua tau. Sama ada directly proportional ke inversely proportional? Inversely proportional. Maksudnya volume of gas inversely proportional to pressure kan? Maksudnya semakin tinggi semakin tinggi pressure, semakin rendah dia punya volume, ataupun semakin tinggi volume, semakin rendah dia punya pressure, betul tak? So itulah guys yang dikatakan Boyle's law. Okay, thank you Fakrul, good try. Right, so itulah dia guys, dikatakan Boyle's law. Dia ulang balik sekali lagi Jadi Boyle's law states that at constant temperature, the volume occupied by a fixed amount of gas is inversely, nampak tak? Inversely proportional to the applied pressure. Contohnya kalau kita kompres suatu gas, dalam satu bekas kita kompres, apa jadi? Volume jadi makin berkurangan kan? Tetapi gas pressure bertambah. Tapi kalau you guys decompress, maksudnya kita nyah mampat ataupun kita tingkatkan volume. So apa jadi? Gas pressure akan berkurangan. Nampak tak? Dia berkadar songsang lah. So inilah hubungan antara pressure dengan volume according to Boyle's law. Okay, cuma sekarang ni guys, kita cuba nak relate Boyle's law ni dengan kinetic molecular theory of gas tadi. So kalau you guys tengok kan, dalam Boyle's law ni, sebenarnya which assumption yang kita apply dekat Boyle's law? Apa boleh beritahu kat saya? Kan ada 5 assumption tadi kan? Assumption yang mana yang berkait dengan this Boyle's law? Siapa boleh beritahu? Tengok balik tadi, kelima-lima assumption tadi kan? Tak apa, boleh cuba. Salah tak apa. Siapa nak try? Cepat. Fakrul dah try tadi. Mungkin orang lain pula. Siapa nak cuba? Okay, cuba tengok balik pada Boyle's law. Number 5, sir. Sekejap. Siapa ni? Oh, Aina. Okay, Aina. Silakan. Dia berkait dekat assumption number 5. Number 5? Okay, number 5. Okay, thank you Aina. Okay, saya komen sikit lah. Okay, kalau Aina kata number 5, ataupun mungkinlah ada yang lain pun ada yang nak jawab assumption number 5. Guys, number 5 berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan temperature. Dalam Boyle's law, temperature berubah tak?
Temperature berubah tak dalam Boyle's law? Temperature constant. Kita tak ubah temperature guys. Yang kita ubah sama ada kita ubah volume ataupun kita ubah pressure. Betul tak? Itu je yang berubah di dalam Boyle's law. Temperature dan mole of gas tetap constant, tak berubah. So it is not assumption number 5. Okay Aina tak apa, good try, tak apa. Bukan assumption 5. So 5 is out of kita punya pilihan. Ada 4 lagi assumption. Assumption yang mana pula? Sebab guys, kenapa saya tanya benda ni kan? Sebab you guys kena berdasarkan kepada kinetic molecular theory. Jadi bila berdasarkan kepada kinetic molecular theory, bila kita buat explanation, you guys kena kaitkan dengan assumption mana yang kita guna pakai nak justifikan Boyle's law ni. So that's why you guys kena, tu saya tanya, kita nak berdasarkan kepada which assumption dalam kinetic molecular theory of gas. Okay, dia macam ni lah. Saya bagi hint dulu. Okay guys, dia macam ni. Kita tahu sekarang ni kan, apabila kita compress suatu gas, apa berlaku? Okay, volume akan berkurangan. Okay, volume akan berkurangan kan. So sekarang kita tahu bila volume berkurangan, apa jadi pada gas particles di dalam bekas tersebut? Guys, apa jadi pada gas partikel di dalam bekas tersebut bila volume berkurangan? Kerap berlanggar. Kan? Dia akan berlanggar dengan lebih kerap, betul tak? Sebab apa? Sebab dia berlanggar dengan lebih kerap. Ruang makin kecil. Okay, betul, ruangan makin kecil. Kenapa bila ruangan makin kecil dia akan berlanggar lagi kerap? Ingat tak? Assumption mana di dalam kinetic molecular theory of gas yang menceritakan tentang kenapa dia akan berlanggar lebih kerap? Assumption yang mana guys? Nombor 2. Nombor 2 ke? Nombor 2 berkaitan dengan pelanggaran. 3. Nombor 3. Nombor 3 boleh. Nombor 3 boleh dan yang pertama tu, nampak tak? Pertama tu guys, the first assumption. Kan first assumption dah bagi tahu pergerakan gas partikel macam mana? Random, rawak. Kan rawak, ingat tak? The keyword is random motion. So bila random, bila ruangan dah makin sempit guys, apa jadi? Apa jadi bila bergerak dengan rawak? That's why collision akan semakin bertambah. Jadi sebenarnya dekat sini, kita kaitkan dengan the first assumption itu. Jadi sekarang apa yang berlaku, bila volume dah berkurangan kan, nampak tak? Dia akan lead to rapid collision between gas particles dengan the wall of the container. Okay, itu yang pertama. And then sama jugalah, kita juga boleh relate dengan the second assumption. Okay, the second assumption juga. Sebab apa? Sebab bila pelanggaran makin kerap dan pelanggaran adalah bersifat apa? Bersifat elastik. Kan bersifat elastik. So bila pelanggaran elastik, maksudnya itu yang dia akan menyebabkan apa? Bila pelanggaran tu makin bertambah, kekerapan pelanggaran makin bertambah, so itu dia akan leads to pressure yang lebih tinggi. So eventually apa berlaku guys? So these collisions akan cause the pressure exerted by the gas particles to be increased. Jadi sebenarnya dalam kes ini kita apply dekat mana tahu? First assumption yes, second pun boleh dan juga the fourth assumption. Yang ketiga bukan, yang ketiga tu lebih kepada volume kan, volume lah. Itu sebenarnya dia yang berkait dengan pressure. Okay, jadi nampak tak? So that's why saya minta you guys cuba relate dengan kinetic molecular theory of gas tadi. Sebab soalan ni pun tanya tentang itu guys. Okay, alright. So itulah dia jawapan untuk this question 1A.